Assalamualaikum. Hai, saya Suriati dari Suriati Homeopati, berpengalaman lebih 20 tahun dalam bantu mereka yang hendak dibantu dalam bagi mereka yang mengalami masalah sistem badan yang tidak seimbang kan. Jadi sistem badan tidak seimbang ni akan mewujudkan pelbagai jenis ketidakselesaan. Selalunya macam kita katakan dia satu penyakit lah. Penyakit ni macam-macam lah. Ada yang paling mudah yang kita tengok selalunya macam dari segi alahan, maksudnya yang tu yang paling mudah kita tengok, kita senang kita tengok. Bagi-bagi orang bersin kerap, dan orang yang gatal hidung, mata, telinga, mereka akan jadi kadang-kadang dia jadi kelomomong, kadang-kadang dia jadi ada masalah kulit kan. Jadi orang Melayu kata dia resdung lah. Jadi yang ni kadang-kadang dia biasanya kalau orang yang alahan ni dia tak boleh makan udang, soto, makanan laut. Kadang-kadang ayam tak boleh, kadang-kadang dia tak boleh makan daging kan. Jadi kadang-kadang ada yang tak boleh makan roti, tak boleh makan benda-benda yang bergandum kan. Jadi itulah, jadi saya benda-benda gandum lah. Okay, sekarang hari ni saya nak kongsi daripada pengalaman saya dalam merawat penyakit-penyakit pesakit-pesakit saya ni. Okey, mereka yang ada masalah mengalami sakit belakang. Okey, sakit belakang ni selalunya bagi kami lah di sini kan. Mereka yang ada sakit belakang ni selalunya mereka yang kadang-kadang pernah jatuh, pernah terantuk, pernah yang buat kerja berat, kadang-kadang ke kebun, orang yang jatuh terduduk, kan, jadi kadang-kadang terpukul, kadang-kadang orang yang aktif sukan atau pindah kemalangan. Kemalangan ni tidak semestinya cedera yang teruk, patah, belum tentu juga. Tapi kadang-kadang kita bila contohnya lah kalau kita jatuh basikal ke, kalau dulu kan, ataupun kadang-kadang kita jatuh motor kan, ataupun aksiden kereta terbalik ke, walaupun kita tak cedera yang teruk, tapi keadaan bila kita jatuh tu keadaan kita tidak terkawal. Jadi itu yang kadang-kadang dia menyebabkan masalah sakit belakang lah. Yang ni selalunya dia lebih, kalau kadang pergi x-ray, buat MRI, tak ada pun result keputusan kata tulang belakang okey, tak ada masalah apa semua kan. Jadi yang keduanya kadang-kadang disebabkan oleh masalah sistem perkencingan kita yang tak okey. Kan sistem perkencingan kita selalunya kadang-kadang ada sakit ada batu, ataupun kencing kotor, ataupun kita ada kencing tak lawas. Tapi ada juga yang saya tengok kerap masalah ada sakit belakang, tak ada kencing kotor, tapi bila kita bagi rawatan dia keluar, bila kencing tu keluar kotoran warna putih macam tu lah. Okey, ada juga setengah orang yang ada mengalami sakit belakang ni, bila dia kata rasa macam angin banyak. Angin banyak. Bila angin banyak, contohnya selalunya bagi pengalaman saya lah, ada juga orang sakit belakang ni, bila dia sakit di ulu hati, dia akan sakit hingga ke belakang. Yang tu selalunya simptom mereka yang ada batu dalam hempedu. Yang tu simptom lah. Yang tu simptom. Itu pengalaman saya. Itu adalah simptom mereka yang ada dalam batu dalam hempedu lah. Jadi saya nak pasti kalau batu dalam hempedu ni kena pergi buat ultrasound lah kan. Okey, betul juga batu karang, kat batu dalam bawah pinggang, yang tu kena buat ultrasound lah. Okey, yang ni itu antara sakit belakang lah. Okey, cara penyelesaiannya selalunya okey. Selalunya punca sakit belakang, satu lagi punca-punca dia orang yang kurang minum air kosong. Yang ni memang kita nampak sangat lah. Kalau sakit belakang, letih, selalu tak larat. Selalu kanak-kanak ni suka sebut. Dia kata mak tolonglah urut kaki, dia kata ibu urut kaki sakit kan. Yang tu memang dia kurang air kosong. Dan budak-budak selalu dia aktif kan. Bila dia aktif, jadi dia balik, dia mengadu sakit kaki, dia tak larat lah nak jalan, sakit lah pun. Air kosong yang kurang, dia suka minum air manis. Anak-anak selalu lah kan. Okey, selalu cara penyelesaian dia, sakit belakang ni, boleh urut. Okey, boleh urut kalau pengalaman saya lah. Tapi kalau dia ada masalah tulang belakang, biasanya dia memburukkan lagi keadaan. Ini pengalaman saya. Saya tak tahu pengalaman orang lain. Kalau pengalaman saya di sini, apabila dia ada masalah sakit belakang, tulang belakang, dia memburukkan keadaan dan sehingga menyebabkan tak boleh jalan pun ada. Jadi saya terpulang lah. Dan ada juga tukang urut yang bagus. Jadi saya tak tahu. Yang ini saya tak boleh komen apa-apa. Ada yang okey dan ada yang tak okey. Kalau kita sebagai orang Islam ni, bagi saya, kalau kata nak betul-betul kita tahu orang tu urut tu okey atau tidak, kena istiqarah lah, minta ke Allah lah kan. Okey, betul tak kita nak pergi urut apa semua kan. Sebab yang memang Islam memang bagus lah. Kalau masalah tulang belakang ni, itu disebabkan kecederaan apa semua kan. Okey, satu lagi cara minum bali. Okey, minum bali pun dia juga minum bali selalu, dan air kosong. Air kosong ni tolonglah cukupkan
Kalau dewasa cukupkan minima 2 liter, ataupun yang paling baik mengikut berat badan, 25 kilo berat badan 1 liter air. Itu the best lah kan, paling baik lah. Itu mempercepatkan lagi. Kalau minum barley, dia ada 2 jenis barley. Ini pengalaman saya lah. Barley yang pearl barley, satu lagi barley biasa tu. Kalau pearl barley ni, dia kalau kita masak dia tak berkeladak, dan bau dia agak maung sikit lah, orang Selatan kata maung kan. Tapi yang tu dia lagi cepat, lagi bagus. Dan kadang-kadang dia warna, bila kita rebus tu dia warna agak-agak kehijauan sedikit lah. Yang tu pearl barley. Yang tu dia lagi bagus lah. Dia bagi saya tu lagi bagus lah. Kalau kata tak okey, rasa macam susah nak minum barley, nak minum air banyak lagi, minum barley lagi kan. Selalu kalau macam saya masukkan dalam nasi. Kita bubur dalam nasi. Kita masak nasi, kita buat barley. Mungkin macam kebanyakan orang Melayu kita kurang lah benda-benda yang macam ni kan. Tapi kalau kita tengok masyarakat saya, macam saya di sini, saya duduk di Setiawan ni, ada kedai yang memang dah campur dah. Dia ada berapa berapa items dalam beras tu, dia dah campur barley lah, dia campur macam-macam kan. Yang tu untuk bagi-bagi mereka yang ada masalah kesihatan, dan dicampurkan siap-siap. Millet lah, apa-apa ada lagi lah kan. Kalau macam saya, kadang-kadang saya masukkan barley dalam nasi. Dalam nasi tu, dan kita makan sekali lah. Itu antara cara yang bagus untuk bersihkan kita punya masalah sistem perkencingan apa semua kan. Campur dalam barley. Jadi kita bantulah kan. Okay. Lepas tu berurut. Lepas tu memang kita satu lagi, kita kena kurangkan manis. Kurangkan manis maksimal lah kalau boleh. Manis ni memang kita kena kurangkan lah. Kalau boleh jangan ambil gula putih. Carilah ganti dengan yang manis tu, boleh kita ganti dengan madu, ataupun kita ganti dengan kurma kan. Sebab makan nasi, kalau kita makan nasi tu pun dah ada gula. Jadi kita punya mind kena set lah kalau boleh. Sebab tu kalau kita tengok masyarakat Cina ni, dia makan minum teh kosong kan. Macam tu lah, teh kosong, kita kata teh Cina kan. Even kalau kita tengok, kalau kita pergi mana-mana pun, kalau yang biasa pergi luar negara pun semua, tengok kalau Korea pun teh dia kosong. Kebanyakan memang dia orang tak minum gula sangat lah. Jadi kalau nampak gula perang ni, saya tak boleh komen lah. Sebab saya ada baca kenyataan yang gula perang kata yang ada okey. Sebab yang ada kenyataan mengatakan, yang saya baca, dia kata gula perang ni dia letak pewarna. Jadi terpulang lah. Kalau macam saya, untuk follow safe, itu pula kalau nak minum gula organik pun boleh kan. Tapi tak usah banyak. Maksudnya gula minimaliskan. Kalau kita ada masalah-masalah macam ni, kurangkan gula. Air kosong kena banyak. Dan memang selalunya insya-Allah dia membantu. Okey, saya dapat info, feedback daripada beberapa orang yang telah amalkan air kosong ni. Dia kata, sehingga dia kata masalah tarik mengkarung dia, krem dia tu hilang. Dia kata tanpa ubat pun. Alhamdulillah lah. Dan ada juga yang dia kata masalah kulit dia pun okey, dia kata kan. Dan ada juga okey, Nur Razia. Okey, Assalamualaikum. Okey, lepas tu terima kasih. Lepas tu ada juga dia kata yang minum air kosong ni, dia kata masalah alergi dia pun kurang. Dia kata nampak, dia kata alergi tu nampak ada perubahan lah, dia kata kan. Jadi why not kan, kita cuba kembalikan kehidupan yang sihat kan. Kalau boleh mudahkan hidup kan. Lepas tu cuma air kosong je kot, bukan susah pun. Bawa air kosong dalam air, pastikan minum air mineral apa semua kan. Jadi itu yang paling mudah kan. Jadi kan anak-anak kita pun, kalau kita dah latih dia minum air kosong, insya-Allah dia tak minta dah air manis. Dia orang tak nak minta tak manis kan. Dia orang tak nak. Itu pengalaman saya dengan anak-anak saya kan. Sebab saya anak angkat peramai apa semua, saya nampak lah kan. Dan anak-anak kecil, cucu-cucu saya, cucu angkat saya pun, kita nampak lah, bila kita dah latih dah air kosong, dia tak nak air manis insya-Allah. Kan? Jadi terpulang lah yang. Jadi saya dapat feedback, banyak jugalah feedback air kosong. Dia kata banyak sakit kepala dia dah okey, macam-macam lagi lah. Lepas tu perut berangin pun okey. Alhamdulillah ya. Jadi senang. Tak perlulah nak pergi kita risau macam mana, gastrik yang kurang pun ada kan. Sakit belakang ni memang kita nampak. Bila saya merawat orang sakit belakang ni, bila minum air kosong ni nampaklah perubahan dia kata sangat besar lah. Kan dia kata. Tapi kalau kata masalah tulang, masalah memang kecederaan tu, memang kadang-kadang kena perlu dibantu dengan ubat lah. Tapi yang kalau kesakat, tapi kalau batu karang apa semua, yang tu memang kena bantu dengan ubat lah, insya-Allah kan. Kita cuba tengok macam mana. Okey, jadi setakat ni yang saya boleh kongsi mengenai sakit belakang lah. Maksudnya ini saya berkongsi daripada pengalaman saya sendiri di tempat saya, di pusat rawatan saya selama 25 tahun. Yang ini yang saya observe
yang saya bertanya. Saya suka bertanya, saya tak suka je sakit atas sakit belakang ni sebab apa. Saya akan tanya, saya tak pergi ubat macam tak ada. Saya akan kata okey, saya akan cari apa sistem badan dia yang terlibat. Okey, saya akan tanya kecederaan dia, saya akan tanya aktif sukan ke, jatuh ke, terantuk ke, apa ni, macam saya sendiri pernah sakit belakang, saya pernah angkat arwah mak saya dulu. Dia tak sihat, saya angkat seorang-seorang, saya tersilap angkat dan badan saya terhentak ke dinding. Memang saya rasa lah, sehingga sakit belakang, sakit macam tulang belakang. Bila saya pergi x-ray tak ada masalah. Tapi kita dapat bila kita cedera tu kita nampak lah. Dan saya nampak bila saya minum air kosong banyak dan kita boleh berdiri lama lah. Saya boleh berdiri lama. Kalau tidak memang tak boleh berdiri lama. Kita rasa lah benda ni kan. Jadi kalau kata kenapa, dan satu lagi, okey, sakit belakang ni kadang-kadang bila dibiarkan lama dia akan jadi sakit daripada pinggang ke bawah. Dia akan tarik, kita akan rasa sakit tu daripada pinggang ke bawah dan kita rasa daripada punggung kita sakit sangat sampai ke kaki, sampai ke hujung kaki. Yang tu insya-Allah. Kalau tidak ada masalah-masalah yang lain, just kita cuba minum air kosong dulu. First step, minum air kosong, tengok seminggu, cukupkan air. Selalunya insya-Allah kalau tak ada disebabkan kecederaan kita yang teruk sebelum dia semua, selalunya insya-Allah cukup dengan air. Minum air kosong banyak, kurangkan gula, kurangkan masam, kurangkan pedas, selalunya insya-Allah. Kan, jadi kurangkan satu lagi, kurangkan benda yang berprotein tinggi. Maksudnya kacang apa semua kurangkan sikit lah. Tapi bila tu kita boleh makan, tapi kita tak makan banyak pun kan. Selalunya kacang bukan makan hari-hari kan. Macam tu lah. Jadi ataupun satu lagi, kurangkan yang berkalsium tinggi. Itulah. Okey. Jadi saya minta maaf seandainya saya silap. Yang ni pengalaman saya sendiri, di tempat saya sendiri. Jadi saya tak tahu pengalaman orang lain. Jadi saya dah kongsi pengalaman saya di selama inilah. Jadi mungkin ada kalau pandangan lain, mungkin boleh ni, bukan mesti apa yang saya cakap ni sebenarnya betul. Jadi itu pengalaman saya dengan pesakit saya. Jadi mungkin ada pengalaman lain yang lebih baik kita di luar sana, mungkin ada yang lebih baik, kita tak tahu kan. Okey, jadi mana apa yang lebih baik, insya-Allah boleh ikutlah. Okey, boleh share jika bermanfaat, dan jika ada yang nak dibantu, insya-Allah kita cuba bantu. Dan saya sudahi dengan doa semoga kita sentiasa bahagia, sihat Allah bagi kesihatan yang baik, dan semoga kita sentiasa dalam rahmat Allah. Okey, assalamualaikum.